Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah saudara-saudara, bertemu lagi kita di channel kita yang serba simple dan channel spontan ini, yaitu channel Malaysian Respond, tuan-tuan. Kepada rakan-rakan yang kebetulan singgah di channel saya yang apa adanya ini, saya mohon silakan subscribe tuan-tuan, supaya capaian kita nanti boleh lebih luas dan lebih banyak idea yang boleh kita tambahkan melalui perbahasan terhadap topik-topik yang cuba saya sampaikan. Walaupun kebanyakan topik saya cuma sekadar teori, tapi teori itu akan lebih kukuh jika ada fakta-fakta baru yang saudara-saudara suntikkan ke dalam konten yang saya berikan. Okeylah tuan-tuan dan puan-puan, straight to the point. Seperti yang tertera di thumbnail yang bakal saya berikan, yaitu kita kekalkan sistem Bumi Putra, tapi kita harus kaji semula beberapa elemen yang ada di dalamnya, terutama sistem kuota dan sistem subsidi. Terlebih dahulu tuan-tuan, saya bagi disclaimer. Walaupun saya seorang Bumi Putra, me myself is a native Bumi Putra, dan sudah pasti saya akan sayangkan status Bumi Putra saya, tapi pada masa yang sama, saya juga menganggap diri saya sebagai seorang rakyat Malaysia yang mahukan keadilan dan mahukan kebenaran. Dan dari apa yang saya perhatikan, sistem ini terdapat banyak kepincangan yang boleh kita kaji dan perbetulkan, yang insya Allah akan memperbetulkan hal-hal yang kurang wajar di dalamnya. Ya. Okey tuan-tuan, apakah itu sistem kuota dan sistem subsidi? Dan apakah kesannya kalau kita laksanakan? Okey tuan-tuan, di dalam peraturan negara kita ada satu hal yang unik, yaitu terdapat satu golongan yang digelar golongan Bumi Putra dan satu golongan lagi yang bukan Bumi Putra. Golongan Bumi Putra adalah terdiri daripada anak-anak ataupun siapa yang dilahirkan daripada kalangan kaum asal di negeri ini, seperti kaum-kaum asli yang ada di Semenanjung, orang Senoi, Negrito, Jakun, Mahmeri, serta di Sabah dan Sarawak, etnik-etnik Sabah dan Sarawak, serta suku kaum terbesar kita, yaitu saudara-saudara kita daripada etnik Melayu. Kemudian tuan-tuan, kaum yang bukan Bumi Putra terdiri daripada orang-orang Cina, India, Eurasian, serta beberapa sub-etnik lain yang mungkin telah berkahwin campur dengan warga negara kita. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya tidak menyatakan bahawa sistem ini tidak adil, tapi sistem ini ada kepincangannya. Ya. Tapi seperti biasa tuan-tuan, pihak yang satu lagi yang sedang menikmati faedah daripada sistem ini akan bermati-matian mau mempertahankan sistem ini supaya terus dikekalkan. Alasan mereka adalah mereka takut terjadi hal-hal seperti yang berlaku di Australia apabila kaum Aborigin telah dikuasai oleh kaum pendatang Eropah. Mereka tidak mahu hal yang sama seperti yang berlaku di New Zealand apabila kaum-kaum Maori di sana telah dikuasai oleh pendatang Eropah. Begitu juga di negara hebat Amerika. Mereka tidak mahu nasib mereka nanti bakal menjadi seperti kaum Red Indian yang akhirnya dikuasai oleh pendatang daripada Eropah. Tapi tuan-tuan dan puan-puan, ada dua hal yang harus kita perhatikan. Pertama tuan-tuan, saya tidak merendahkan suku-suku asli di sana, suku-suku Bumi Putra di sana. Tapi saya yakin, kalaulah negara mereka tidak dipimpin di barisan depan oleh para pendatang, maka negara itu mungkin akan maju tapi pada kadar yang lebih perlahan dan tidak sehebat sekarang. Itu satu. Kedua tuan-tuan, kita mesti faham, kaum yang menakluki negeri tersebut, menguasai negeri tersebut sekarang adalah kaum yang berasal dari Eropah, yang memang ada mentaliti penjajah. Sedangkan tuan-tuan, di Malaysia, kaum bukan Bumi Putra kita hanyalah terdiri daripada saudara-saudara kita daripada etnik Cina dan India. Etnik Cina misalnya, mereka sudah menguasai ekonomi sejak mula buka lumbung biji timah di tanah Melayu dulu. Dan sampai sekarang mereka menguasai lapangan ekonomi. Tapi mereka tidak pernah menunjukkan ciri-ciri mau menjajah. Tidak pernah tuan-tuan. Lagipun, kalau kita ikut sejarah negara Cina sendiri, negara mereka walaupun tidak dijajah secara langsung, tapi pernah hampir dikuasai oleh penjajah barat. Jadi mereka tidak ada mentaliti penjajah. Mereka cuma mau mentaliti yang leverage. Itu sahaja. Pertama. Kedua tuan-tuan, kalau kita tengok pun, hampir tidak ada kecuali Pulau Pinang, hampir tidak ada mana-mana negeri yang ada di negara kita yang mana akan bakal berlaku majority tiba-tiba membeludak daripada rakan-rakan Cina dan India. Okey. Selepas itu tuan-tuan, kalau kita tengok sistem negara kita masih ada yang di Pertuan Agong yang memayungi negara kita, menaungi negara kita. Sistem ini tidak boleh dirubah sama sekali tuan-tuan. Ketuanan Melayu tetap akan terpelihara. Ini kita jamin. Dan kalau kita perhatikan, kalau kita tengok di seberang laut, di Singapura, perhatikan tuan-tuan, walaupun orang Cina merupakan kuasa dominan di Singapura, tetapi negara Singapura tetap menggunakan bendera yang ada lambang bulan dan bintang.
jata negara Singapura, the coat of arms dia, lambang singa, yang masih ada perkataan majulah Singapura ditulis dalam huruf Jawi lagi. Malah lagu kebangsaan Singapura masih dinyanyikan dalam bahasa Melayu, tuan-tuan. Presiden pertama dan presiden sekarang Singapura pun terdiri daripada orang Melayu. Kalau kita pergi di dalam negeri kita, tuan-tuan, kita pergi Pulau Pinang. Pulau Pinang adalah negeri yang dikuasai selama beberapa dekad oleh DAP. Saya tidak pernah dengar ada penindasan dilakukan oleh orang Cina terhadap orang bukan Cina di Pulau Pinang. Kalaupun ada beberapa kejadian yang berlaku baru-baru ini, misalnya hal-hal yang menunjukkan kes-kes mahkamah yang tidak memihak pada pihak tertentu, itu murni kes mahkamah, bukan satu kes yang membagikan hal-hal yang menunjukkan ada kelebihan pada kaum tertentu. Jadi kita nampak, tuan-tuan ya, jadi kita tidak perlu ragu. Jadi sekarang apa cadangan saya untuk menunjukkan sistem ini boleh dikaji? Pertama, tuan-tuan, kita jangan ikut bangsa lagi. Sistem ini kita kekalkan status bumi putra orang bumi putra, tapi sistem kuota dan sistem subsidi kita jangan tengok bangsa lagi, tapi kita tengok siapa yang betul-betul memerlukannya. Sebab apa, tuan-tuan? COVID-19 telah membuka jendela yang luas untuk kita melihat keadaan sebenar di negara kita. Selepas kerajaan mengumumkan beberapa bentuk bantuan, nampak rupa-rupanya orang Cina pun ramai yang susah. Orang India apatah lagi, ramai yang susah, tuan-tuan. Tidak hanya golongan bumi putra saja. Jadi, tuan-tuan, kalau tidak ada satu sistem yang adil untuk memberi bantuan atau subsidi ini tidak disasarkan pada pihak tertentu saja, maka jumlah yang lebih susah di pihak masyarakat bukan bumi putra, saya rasa pada suatu hari nanti akan lebih tinggi. Sebab apa, tuan-tuan? Satu-satunya perkiraan atau kesilapan perkiraan yang biasa kita lakukan, sama ada kita rakyat ataupun pemerintah, adalah kita selalu mengatakan orang di luar bandar susah. Kita tidak nampak kesusahan orang di bandar hanya kerana mereka tinggal di bandar ada kereta. Kita tidak nampak bahawa di kampung, tuan-tuan, sesusah apapun masih ada sawah dan bendang. Masih ada ikan keli boleh pancing di sungai. Saya tidaklah mengatakan hal ini menunjukkan kemewahan, tapi paling tidak orang kampung tidak stres di call oleh bank. Paling-paling yang call orang scammer. Sedangkan di bandar, tuan-tuan, kehidupan di bandar bil keliling pinggang. Dengan sistem pembilan kita yang bukan sistem monthly tapi sistem daily, maka beban fikiran rakyat ada di bandar semakin stres. Bila diorang stres, mereka tidak boleh melakukan hal-hal yang sewajarnya, sehingga membantutkan ekonomi keluarga. Jadi nampak, tuan-tuan, sistem yang ada sekarang ini, misalnya sistem kuota. Sistem kuota, tuan-tuan, contohnya kemasukan ke universiti. Kita secara tidak adil meletakkan kaum bumi putra mempunyai kelebihan dari segi pengambilan. Sistem ini menurut saya, tuan-tuan, sudah lapuk. Biarlah persaingan itu berlaku secara sehat. Dengan memanjakan sesuatu pihak, dengan meningkatkan kuota dia, akan menyebabkan pihak tersebut tidak mengeluarkan orang yang berkualiti. Mereka akan takut berdaya saing dan mereka akan menjadi manja. Ini merugikan pihak tersebut sendiri, tuan-tuan. Tidak ada yang diuntungkan daripada sistem kuota ini. Kemudian subsidi. Subsidi akan menyebabkan kita terlalu bergantung terhadap sesuatu. Misalnya subsidi potongan harga. Saya pernah tengok 2 hari lepas, sebelum saya bikin video ni, sebab saya terinspirasi dari apa yang saya tengok. Saya nampak satu pembukaan kawasan perumahan baru. Harga rumah dari 500,000 sampai 2,6 juta. Tuan-tuan dan puan-puan, saya bingung. Kalau orang sudah mampu beli harga rumah lebih 500,000 sampai 2,6 juta, maknanya dia sudah ada duit. Jadi apa lagi kau mau kasih subsidi? Orang sudah ada duit juta-juta, kan? Tapi di situ masih tertera 30% harga lot tepi untuk bumi putra. Jadi tuan-tuan, nampak tak? Itu, tuan-tuan, dulu saya pernah berbahas dengan seorang rakan saya dari Indonesia. Beliau seorang etnik Cina, tapi nama beliau pun sudah ditukar. Dia cakap kamu di Malaysia lebih beruntung, kami di Indonesia. Dia cakap nama kami pun kena tukar. Saya cakap jangan cakap begitu. Perubahan nama tersebut hanya adalah untuk dukungan nasionalisme. Sedangkan di Malaysia saya cakap hal yang banyak kamu tidak tahu pun begitu. Jadi kami berbahas tentang isu pingat emas Olimpik. Kenapa Indonesia boleh menang dengan pemain dia yang Cina yang tidak pakai nama Cina? Kenapa pemain kita Malaysia yang ada nama Cina tidak menang? Sebab apa, tuan-tuan? Bukan saya bilang pemain kita tidak nasionalis, tidak patriotisme, tidak bersungguh-sungguh. Tapi tuan-tuan, faktor semula jadi rasa sayang berlebihan kepada negara itu ada pada pemain Indonesia dan tidak ada pada pemain kita. Skill, tuan-tuan, kalau setakat Lindan, Datuk Lee Chong Wei boleh makan. Tapi saya tidak cakap Datuk Lee Chong Wei tidak sungguh-sungguh, tidak mencuba, beliau sudah mengorbankan segala-galanya. Tapi naluri semula jadi untuk bermati-matian buat negara itu masih kurang. Kerana etnik tersebut di negara sendiri pun tidak terlalu
orang cakap diberikan layanan yang adil. Saya mohon maaf kepada rekan-rekan Bumi Putra saya sendiri seorang Bumi Putra, saya sayang status Bumi Putra saya sayang kita semua, tapi pada masa yang sama, saya mau melihat kebenaran ditegakkan lebih daripada segala-galanya. Okey? Sebab apa saya yakin tuan-tuan negara ini kita kongsi bersama-sama. Jadi saya mohon kepada pihak berkenaan, pertama pihak pemerintah, kajilah. Saya yakin di dalam badan pemerintahan kerajaan ada orang-orang yang bijak pandai boleh mengkaji kesesuaian sistem ini. Kaji biar tidak ikut bangsa tapi ikut kemampuan, ikut golongan mana, sasaran mana yang patut kita sasarkan, sistem kuota dan sistem subsidi. Kepada golongan Bumi Putra pula, rakan-rakan saya pada golongan Bumi Putra, saya sarankan dua hal. Pertama, jangan bimbang. Hal ini tidak akan menghakis atau merugikan anda. Sebaliknya, jika anda terus memanfaatkan kelebihan ini, anda sebenarnya tidak mendapat kelebihan, tapi saudara-saudara sekalian sebenarnya dalam jangka masa panjang akan merugikan diri sendiri. Ya, kerana kualiti, kesungguhan, dan apa pun yang berkaitan dengannya itu terhasil daripada penat lelah dan jerih payah. Tidak ada yang datang bergolek, orang bilang. Okeylah, saudara-saudara sekalian, majulah negara kita. Semoga perjalanan sistem demokrasi di negara kita berjalan lancar dan pemerintah kita terus-menerus melakukan keadilan terhadap kita semua. Assalamualaikum dan selamat sejahtera.